salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Saya tadi punya sebut daripada channel Polisan Setia Kasih. Hari ini penjejak makam di dalam Polisan Setia Kasih berada di Kampung Kolam. Dan kita hari ini akan menjarah makam di kawasan di sekitar sini. InsyaAllah, jom sama-sama kita saksikan. Dalam peta division tahun 1890 hingga 1893, kawasan tapak makam ini agak luas dan makam kerabat yang megah ini berada di tengah-tengah tapak perkuburan. Menurut lisan tempatan, makam ini juga menyimpan jasad seorang kerabat diraja, iaitu Tengku Mahiran, anaknya Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II yang berkahwin dengan Kapitan Kering. Namun, kesahiannya masih lagi dalam penyelidikan oleh para pekaji di sini. Di sinilah tersimpannya jasad Kapitan Keling yang meninggal dunia pada tahun 1834. Keliling kawasan pemakaman ini adalah jasad anak-anak dan menantunya. Terdapat beberapa lukisan yang agak cantik, larikannya dengan motif tampuk teratai dan material daripada jenis granit bukit. Osman Sahab, marikan beti Kapitan Keling telah kembali ke Rahmatullah Ta'ala kepada 8 hari bulan Jamadil Akhir. Hari Selasa, Sanah 12.81, bersamaan dengan hari Isnin 7 September 1894. Dalam petak yang sama juga terdapat nisan perempuan yang mempunyai fotografi yang berbunyi Sanah 12.83 kepada 29 Safar hari Khamis, Cik Ali Isnin, Cik Wan Osman Sahab Meriton kembali ke Rahmatullah Ta'ala bersamaan hari Khamis 12 Julai 1884. Selesai sudah penjejak makam daripada Polisan Setia Kasih menjejakkan kaki di Kampung Kolam, Tanjung, Pulau Pinang. Inilah kesan kita di dalam Polisan Setia Kasih untuk mendendangkan semula sejarah-sejarah perjuangan Melayu yang terdahulu sanggup berkorban demi agama, bangsa dan negara kita. Kepada sahabat-sahabat yang berada di luar sana dan belum lagi support YouTube channel Warisan Setia Kasih serta di page Facebook Warisan Setia Kasih untuk mendapatkan maklumat-maklumat berkaitan sejarah-sejarah makam terutamanya yang berada di Pulau Pinang serta di dalam negara kita ini. Belajarlah sejarah itu, jangan sampai sejarah pula yang mengajar kita. Akhir kata daripada tabibku Indra Siku, semoga ianya bermanfaat dan dirahmati. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.